ayat judi dengan ayat agak ni ayat tolak. Innamal khamru wal maisiru. Sesungguhnya minum yang kerah yang memabukkan dan perjudian. Apa ya Zaid minum agak hok jam gitu tu demo duk gegak pas demo tak ada seminggu benar di Ulu Selangor pas demo luluh dia sen judi pula. Lagu mana demo? Hok mana so demo pilih ni? Kalau saluh minum agak jam dulu apa ya judi jam lain ni boleh? Minum agak sampai dulu dia bertobat dia pergi umrah berapa semua dah pakai piah molek dah. Ada lagi orang UMNO sokong. Allah nak jawab lagu mana? Hak judi ni so hak dengan Yahudi. Apko, apa dia ambil tindakan pada Datuk Seri Anwar Ibrahim? Nak siapa nak gantung ni? Dah mungkin kena gantung setahun. Sidang parlimen akan datang bulan Jun. Dijangka jawatan kuasa terpilih parlimen ni bersidang sebelum Jun ni. Maka sidang Jun ni kalau dia gantung Datuk Seri Anwar nebulai ke setahun tak boleh masuk. Bapa kata kerana dia berasa payah benar nak jawab isu dia pergi bayar syarikat Yahudi ni, maka daripada nak jawab tak boleh baik kita gantung pergi jukai cik perangan hudu. Patutnya dah betul hak dia royak kat kita ngaku kat kita tamat lah Yahudi ni. Bapa yang kita duk tepek lagi Yahudi ni maruh orang kita sendiri hak dia royak, maknanya dia sayang ke Yahudi tu lagi pada rakyat dia. Dia lantik perisik Israel jadi perunding. Mana kita orang Islam boleh lantik orang Israel jadi perunding kita sedangkan dia tu dahlah jahat sekali. Tuhan pun maruh kepada dia dalam tehah mula-mula nombor satu kita mintanya berlindung ghairil maghdubi alaihim. Ghairil maghdubi alaihim tu orang Yahudi. Kerajaan Malaysia lantik bayaran permulaan ni 77 juta. Permulaan lepas ni dia ada lagi lah bayaran baik BB dia untuk menjadi penasihat pada kerajaan. Antara lain Datuk Seri Anwar Ibrahim kata, "Apko nilah hak jawab tu big idea, one Malaysia, satu Malaysia, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan." Marah berkebuk-kebuk. Pasal kena sengoti. Kena sengoti lagu mana? Afko belum pada ni dilantik juga oleh kerajaan Israel jadi perunding dia. Tahun 92 Perdana Menteri Israel Ehud Barak buat keluar slogan One Israel, satu Israel, rakyat didahulukan. Betul-betul serupa dengan Najib bawa lelaki.